Parti Pribumi Bersatu Malaysia dicadangkan dibubarkan dan memasuki UMNO sebelum menyertai Muafakat Nasional. Exco Pemuda UMNO Bastian On menegaskan situasi itu tidak mustahil berlaku kerana Bersatu sendiri sudah pecah dua akibat parti baru yang ditubuhkan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Jelasnya, UMNO juga sedia menerima Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin serta ahli-ahli parti itu dengan hati terbuka. Tengok apa perlembagaan parti mereka. Hampir sama dengan UMNO. Apa gunanya mereka masuk Muafakat Nasional? Lebih baik mereka ini, sisi-sisi yang ditinggalkan oleh Tun Dr. Mahathir, masuk dalam UMNO dan memperjuangkan kedua kawan Melayu dalam keadaan yang lebih baik. Kerana Melayu yang pecah belah mengurangkan penawaran kita kepada Malaysia. Itu yang saya maksudkan. Apa yang saya kata, minta dalam CV dia masuk. Dan kita dalam UMNO ni akan menerima dengan hati yang terbuka. Kerana asalnya Tan Sri Muhyiddin pun berada di, adalah di dalam UMNO. Dan beliau ini seorang yang tidak lompat. Dan sebaliknya beliau ini dipecat. Ada beza tu. Sebab itu saya kata bahawa sekiranya masuk di dalam UMNO, melangkah masuk PWTC, kita sama-sama boleh memperjuangkan soal kedudukan orang Melayu. Saya percaya kalau dia mempunyai hasrat itu, kita di dalam UMNO akan terima dengan hati yang terbuka. Ini bukan soal kita rasa tidak baik untuk memupakan Nasional, bukan. Kita punya cadangan yang lebih baik untuk Tan Sri Muhyiddin. Itulah dia. Saya percaya akan umbi, apabila kita beri penerangan, mereka akan terima keadaan. Sebelum ini, Setiausaha Agong PAS, Datuk Taqiyuddin Hassan menyatakan sokongan penuh dengan keputusan Bersatu untuk menyertai MN yang diasaskan UMNO dan PAS. Jelas Taqiyuddin, penyertaan UMNO, PAS dan Bersatu bukan sahaja akan mewujudkan suatu gagasan besar Melayu Raya, sebaliknya juga memperkasakan struktur masyarakat Malaysia yang merupakan sebuah negara majmuk berbilang bangsa, agama dan budaya.